Assalamualaikum semua. Nama saya Adriana Marisa binti Ashraf, kelas tahun 2 Muntas, Sekolah Kebangsaan Sungai Tongkang. Hari ini saya ingin membuat pencuci mulut yang ringkas dan sangat sedap, iaitu waffle, aiskrim, strawberry. Okey, jom kita mulakan. Bahan-bahan yang diperlukan ialah 1 mangkuk tepung, 1 mangkuk susu, secubit garam, sebiji telur, strawberry yang sudah dipotong, Nutella, aiskrim vanila dan yang penting sekali wafer maker. Okey, masukkan tepung. Masukkan susu. Masukkan sebiji telur. Dan yang terakhir sekali, masukkan secubit garam. Okey, kita kacau sebati supaya adunan tidak berketul-ketul. Okey, siap. Adunan mestilah tidak terlalu cair dan tidak terlalu pekat. Okey, kita sapu sedikit butter supaya wafer tidak melekat. Okey, kita letak adunan ini. Jangan banyak-banyak, nanti tumpah. Tutup dan tunggu dia masak. Okey, jom kita buka. Wah, wafernya sudah masak. Okey, hati-hati ya, panas. Okey, wafer dah masak. Jom kita buat sandwich. Okey, sekarang lorikkan Nutella. Okey, sekarang kita letak aiskrim vanila. Kemudian, susunkan strawberry. Ikut priority masing-masing untuk bagi cantik. Okey, kita lorikkan Nutella semula. Kita letakkan wafer di atasnya. Okey, dah jadi menu kita, wafer aiskrim strawberry. Jom makan. Sedapnya. Selamat mencuba.